Assalamualaikum dan selamat petang. Di dalam video ini, kami akan membentangkan laporan Perjohanan Rabi 7.11 Sukim 2025 yang diadakan pada 25 Oktober 2025 di Padang di Universiti Kebangsaan Malaysia. Kumpulan ini terdiri daripada saya iaitu Fitri Hazim dan rakan-rakan yang lain iaitu Arif Syakir, Hafizuddin Najmi, Uzair Fahim dan Syabil Nasrul Haqq. Sukan Universiti Kebangsaan Malaysia atau dikenali sebagai Sukem merupakan pentas bagi mahasiswa mahasiswi untuk menunjukkan bakat yang mereka perolehi. Antara sukan yang sangat terkenal dalam kalangan mahasiswa mahasiswi ialah sukan rugby. Apakah itu sukan rugby? Rugby adalah sukan berpasukan iaitu kontak penuh yang dimainkan dengan bola berbentuk wujud. Objektif utama permainan ini adalah untuk membawa bola melepasi garisan gol pihak lawan dan menyentuh bola ke tanah yang dipanggil try untuk mengumpul mata. Kaedah utama dan paling bernilai untuk mengumpul mata dalam rugby adalah melalui jaringan try. Jaringan ini berlaku apabila pemain berjaya membawa bola melepasi garisan gol pihak lawan dan menekap atau menyentuh bola tersebut ke permukaan tanah di dalam kawasan gol. Satu try memberikan pasukan lima mata. Sejurus selepas menjadikan terai, pasukan tersebut diberi peluang untuk menambah mata melalui satu sepakan mati yang dinamakan conversion. Sepakan ini perlu dilakukan setentang dengan garisan di mana terai tadi dilakukan. Dan jika bola berjaya disepak melepasi palang gol, pasukan akan menerima tambahan dua mata. Ini bermakna satu serangan yang lengkap dan sempurna boleh menghasilkan maksimum tujuh mata untuk pasukan. Sukan Universiti Kebangsaan Malaysia telah menganjurkan sukan ini pada 25 Oktober 2025 bermula pada pukul 8.30 pagi. Terdapat beberapa buah kolej dari Universiti Kebangsaan Malaysia telah menghantar wakil untuk menyertai sukan ini. Setiap kolej perlu menghantar 15 orang bagi menyertai acara sukan ini. Terdapat pelbagai kebaikan dan kelebihan sekolah Rabi ini kepada semua mahasiswa mahasiswi Universiti Kebangsaan Malaysia. Seterusnya, kita beralih kepada objektif. Objektif yang pertama, pembangunan modal insan yang holistik. Mempukukur budaya sukan sebagai sebahagian daripada pembangunan pelajar yang menyeluruh. Memupuk nilai-nilai murni dalam diri mahasiswa seperti disiplin, kepimpinan dan kerja berpasukan membentuk jati diri mahasiswa yang seimbang antara kecemerlangan akademik dengan pelibatan aktif dalam arena sukan. Objektif yang kedua, pencarian dan pembangunan bakat atlet. Menjadi wadah untuk mencukur bakat baru dalam kalangan mahasiswa. Membangunkan atlet yang berpotensi untuk disirap ke peringkat yang lebih tinggi, termasuk pasukan universiti, peringkat institusi pengajian tinggi serta peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Yang ketiga, pemeriksaan gaya hidup sehat dan kesejahteraan. Menyokong agenda universiti dalam mempromosikan gaya hidup sehat. Menjaga kesejahteraan mental dan fizikal mahasiswa dan menyediakan platform untuk melepaskan tekanan iaitu stres serta membina ketahanan diri dan keseimbangan emosi. Objektif yang keempat, pengukuhan perpaduan dan semangat watan. Memperkukuh identiti dan perpaduan warga UKM melalui persaingan sihat antara 13 buah kolej akademik menanam semangat kesukanan yang jitu di mana pelajar pelajar menghormati lawan dan meraihkan perbezaan dalam satu keluarga besar universiti. Objektif yang terakhir, platform integrasi dan kerjasama menjadi medan kerjasama antara pihak pengurusan kolej iaitu pengetua dan fellow, majlis eksekutif pelajar MAP dan para atlet dalam menguruskan strategi serta organisasi pasukan. Berdasarkan keputusan keseluruhan kejohanan, pertandingan telah dibahagikan kepada tiga kumpulan iaitu kumpulan A, kumpulan B dan kumpulan C. Setiap kumpulan menjalani perlawanan peringkat kumpulan bagi menentukan kedudukan pasukan ke peringkat seterusnya. Bagi kumpulan A, pasukan KTDI muncul sebagai juara kumpulan selepas mencatat kemenangan bersih ke atas KPZ dan KDO dengan jaringan keseluruhan sebanyak 28 gol dan tidak dibolosi sebarang gol. Pasukan KBZ menduduki tempat kedua dengan mengumpul tiga mata dan manakala KDO berada di kedudukan ketiga. Seterusnya bagi kumpulan B, pasukan KBH mendominasi kumpulan dengan mengumpul enam mata dan perbezaan gol tertinggi. Pasukan KIW berada di tempat kedua manakala KRIK menduduki tempat ketiga kumpulan. Bagi kumpulan C pula, pasukan KAB muncul sebagai juara kumpulan dengan prestasi cemerlang mencatat jaringan sebanyak 46 gol dan hanya bolos 10 gol. Pasukan KUO berada di tempat kedua manakala KKM berada di kedudukan ketiga. Mengikut format pertandingan, Johan kumpulan A dan kumpulan B layak secara automatik ke peringkat separuh akhir manakala pasukan lain meneruskan saingan ke peringkat suku akhir. Dalam perlawanan ke-10, suku akhir pertama pasukan KUO menewaskan KIY dengan keputusan 12-5 Seterusnya dalam perlawanan ke-11, suku akhir kedua pasukan KAP menang besar ke atas KPZ dengan keputusan 21-0 Bagi separuh akhir pertama, pasukan KUO berjaya menewaskan KTDI dengan keputusan 17-7 Manakala dalam separuh akhir kedua, pasukan KAB menewaskan KBH dengan jaringan 24-7 dalam perlawanan ke penentuan tempat ketiga pasukan KBH menewaskan KTDI dengan keputusan 19-0 sekaligus menduduki tempat ketiga keseluruhan akhir sekali dalam perlawanan akhir pasukan KAB mempamerkan prestasi cemerlang apabila menewaskan KUO dengan jaringan 38-0 sekaligus dinobatkan sebagai juara kejohanan kesimpulannya Penganjuran acara sukan Rugby 7 Sebelah dapat dinilai sebagai satu acara yang berjaya dan memberi impak positif kepada semua pihak yang terlibat. Sepanjang acara berlangsung, segala perancangan dan atur cara yang telah disusun dapat dilaksanakan dengan baik melalui hasil kerjasama yang erat antara pihak penganjur, pengadil, jurulatih, pemain serta jawatan kuasa pelaksana. Kelancaran perjalanan kejohanan ini membuktikan tahap komitmen dan disiplin yang tinggi dalam kalangan semua peserta sekaligus mencerminkan kecekapan pengurusan acara sukan yang dilaksanakan di UKM. Selain itu, objektif utama penganjuran acara ini untuk memupuk semangat kesukanan, kerjasama berpasukan dan persaingan yang sihat berjaya dicapai. Para pemain dapat mempamerkan kemahiran dan minat yang diceburi dalam sukan ini. Dalam pada itu, mereka dididik untuk menghormati peraturan permainan dan keputusan pengadil tanpa sebarang masalah. Sikap saling menghormati antara pasukan yang bertanding juga dapat dilihat sepanjang kejohanan berlangsung sekaligus mewujudkan suasana pertandingan yang harmoni dan profesional. Tambahan pula, penganjuran acara ini berjaya menggalakkan amalan gaya hidup sehat dan aktif dalam kalangan peserta serta penonton. Aktiviti sukan seperti rabi ini dapat meningkatkan tahap kecergasan fizikal dan mental termasuklah ketangkasan dalam menetapkan keputusan ketika bermain. Penyertaan aktif dalam acara ini juga secara tidak langsung murni memupuk semangat juang yang tinggi dalam diri para pemain yang amat berguna dalam kehidupan seharian sebagai pembakar semangat. Walau bagaimanapun Terdapat beberapa aspek yang boleh diberi perhatian untuk penambahbaikan pada masa hadapan Antaranya dari segi pengurusan masa dan fasiliti kemudahan bagi memastikan perjalanan pertandingan menjadi lebih efisien Dari, dari aspek pengurusan masa, kebanyakan para pemain lambat menghadirkan diri semasa sesi pendaftaran Yang menyebabkan waktu sesi permainan terpaksa dianjakkan masa kehadapan sehingga akhir permainan habis pada waktu yang tidak ditetapkan mengikut jadual permainan. Bagi fasiliti kemudahan pula adalah kurangnya pembaikian secara berkala bagi bilik air yang menyebabkan hanya sebahagian bilik air sahaja yang boleh digunakan pada satu masa yang sama. Oleh itu, penambahbaikan ini sewajarnya dititikberatkan agar acara pada masa yang akan datang mampu menyediakan kualiti penganjuran dan keselesaan yang lebih tinggi bagi semua pihak yang terlibat. Akhir sekali, acara Sukiam Rabi 7.11 ini telah mencapai matlamat yang ditetapkan dan memberikan pengalaman yang bermakna kepada semua peserta. Diharapkan penganjuran kejohanan seumpama ini dapat diteruskan dan diperkasakan pada masa akan datang. Sekian itu saja dari kami. Terima kasih